Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin kongsikan petikan kata-kata daripada Datuk Dr. Muhammad Asri, Dr. Mazza beberapa tahun dahulu ketika debat eh. Tapi petikan ni adalah ketika Dr. Mazza ingin mempertahankan seseorang dari tuduhan takzim. Kita dengar dulu eh. Agama Seri memberikan keuzuran kepada orang. Jika kita jumpa 10 jalan untuk mengkafirkan seseorang, satu jalan untuk menyatakan dia tidak kafir pilihlah jalan untuk kata dia tidak kafir. Sangat baik pesanan itu. Agama sering memberikan keuzuran kepada orang. Jika kita jumpa 10 jalan untuk mengkafirkan seseorang, satu jalan untuk katakan dia tidak kafir, pilihlah jalan untuk katakan dia tidak kafir. Maksud dia kalau kita nampak 10 jalan, kita boleh kata dia kafir. Tapi kita ada satu jalan ni. Yang boleh katakan yang dia tidak kafir. Maka kita pilihlah jalan untuk katakan dia tak kafir. Pesanan yang amat bagus. Cuma kita lihat pada telah beberapa tahun kemudian berbeza situasi dengan kes Syekh Nazim Al-Hakani. Kita tahu sekarang ni memang nampak berbagai jalan yang telah dijumpai oleh mereka untuk menyesatkan Syekh Nazim. Jadi kata-kata telah berubah jika kita jumpa 10 jalan untuk menyesatkan seseorang. Satu jalan untuk katakan dia tidak sesat, dipilih jalan untuk katakan dia sesat. Ha? Masih tak habis lagi ya kes ni, jangan kata ni kes lama, tak habis lagi. Sebab perjumpaan dengan uh, Majlis Fatwa Pelis belum diadakan lagi, akan diadakan pada bulan September tapi kita tahu eh macam-macam posting ada di dalam uh, Facebook eh daripada mereka yang cuba masih cuba untuk mempertahankan bahawa Syekh Nazim ini sesat sedangkan memang ada satu jalan untuk kita pilih kefahaman pemahaman untuk mengatakan Syekh Nazim ini seiring dengan ahli sunnah wal jemaah ma ah, tapi masih memilih 10. Kita tengok ada yang terbaru diletakkan 10 perkara. Jadi daripada 10 yang boleh mengatakan Syekh Nazim sesat dan kita nampak satu jalan untuk mengatakan tidak sesat. Tidak dipilih pula jalan yang satu untuk kata tidak sesat itu. Pilihan mereka adalah pemahaman dan kefahaman teks yang dibaca dalam Mesir Ocean tu dalam konteks untuk menyesatkan. Maksudnya apabila baca tu dia pilih konteks untuk menyesatkan. Sedangkan jika kita baca ada konteks dalam teks tersebut yang boleh dipilih untuk diterima sebagai pemikiran ahli sunnah wal jamaah. Ini telah terbukti, ya, telah diterangkan aa, oleh Ustaz Engku ketika ketika dialog tersebut yang mana saya dah senaraikan di sini bahawa ada konteks untuk tidak menyesatkan maksudnya konteks pemahaman teks tersebut untuk diterima sebagai pemahaman ahli sunnah wal jemaah boleh boleh dipilih tetapi yang dipilihnya sebab mereka masih mempertahankan lagi bahawa teks-teks dalam Mercy Ocean adalah sah. Okey, katalah kita pilih bahawa ia sah, tapi kefahaman yang dipilih oleh mereka adalah untuk menyesatkan, sedangkan ada pilihan konteks pemahaman teks-teks tersebut untuk tidak menyesatkan. Ha, jadi, kata-kata Dr. Mazhar pada awal tadi, jika nampak sepuluh jalan untuk mengkafirkan, satu jalan untuk tidak mengkafirkan, kita pilihlah satu jalan yang tidak mengkafirkan. Mungkin pada pemikiran mereka, ini bukan mengkafirkan, ini menyesatkan. Jadi, kita boleh pilihlah. Ha, kita boleh pilih untuk menyesatkan. Tidak perlu pilih untuk tidak menyesatkan. Mungkin kafe dan menyesatkan dua perkara konteks yang berbeza. Tapi bagi saya, prinsipnya sama. Jika kita nampak sepuluh jalan untuk mengatakan seseorang itu sesat dan satu jalan untuk mengatakan dia tidak sesat, pilihlah jalan untuk mengatakan dia tidak sesat. Pilihlah konteks untuk memahami bahawa teks tersebut jalan yang tidak menyesatkan, kefahaman yang tidak menyesatkan. Itu adalah pilihan pada diri anda sendiri. Jadi, apakah pemikiran anda, pemikiran mereka yang ingin menyesatkan, adakah kesungguhan untuk menyesatkan Syekh Nazim ini dipercayai oleh mereka sesuatu yang akan mendapat keredaan daripada Allah Subhanahu SWT? Adakah itu kefahaman daripada kumpulan ini? kita berjaya menyesatkan Syekh Nazim, Allah akan redha pada diri kita. Adakah itu yang difahami? Ha? Wa bilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.